ni kita nak flag kat sini. Kita flag kat sini lah. Kita main drone kecil. Okay, hari ni kita nak fly si kecil ni. Kita nak fly kat sini. Abang pandai fly je, tak pandai nak trik-trik. Okay, jom kita try. Okay, ramai orang tanya. Tanya kat akulah. Best ke Clark Tree ni? Boleh ke fly buat freestyle? Cukup ke power dia? Ni aku nak tunjuk kat korang. Okay, jangan expect lebih lah. Sebab ni berapa inch ni? 3 inch lah. Nanti sedap lah kalau nak buat training. Kalau macam untuk beginner tu, sedap lah buat training kan. Kalau macam kalau crash pun tak ada masalah lah, sebab frame dia boleh kata kuat lah juga. Berapa kali dah crash, dia still lagi padu lah. Paling-paling pun prop korang je yang akan apa, patah lah. Gantilah prop baru. Tapi memang sesuai untuk training. Lepas tu bolehlah korang fly untuk 5 inch. Sedap juga laju Clark Tree ni. Okay, kita tengok macam mana fly. Aku tak pandai lah sangat fly ni. Boleh lah setakat nak geli-geli tu. Tapi bagi aku memang best lah. Korang tengok lah footage ni eh. Okay, bye. Thank you.